KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, apa khabar semua? Anda selalu menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri Baik, saya nak beritahu kepada anda semua ingat sila patuhi segala SOP sebab kita belum menang lagi kan jadi silalah sentiasa memakai pelitup muka sentiasa mencuci tangan dan juga sentiasa menjaga jarak 1 meter apabila berada di tempat awam Baik Hari ini subjek yang kita nak belajar adalah subjek kegemaran saya. Memang saya ambil subjek ini pada tahun SPM 2009. Hui, sangat lama ya. Iaitu subjek fizik dan katanya cikgu yang akan mengajar kita semua ini, beliau merupakan guru cemerlang ah ha, pada dua tahun lepas dan berasal daripada MUA. Saya harap dia akan bawa mi bandung MUA. Ha, nak tahu siapa cikgu ini? Jom kita tengok profil guru hari ini. Itu dia profil gurunya. Ha, nama yang diberikan adalah Cikgu Afifi. Hmm, macam tak ada baumi Bandung lah. Macam tak bawa je cikgu ni. Ha, ini dia. Kita perkenalkan cikgu Afifi. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat cikgu? Alhamdulillah. Ha, berasal daripada Muar. Dan inilah kalau nak orang kata dapat keputusan cemerlang fizik, inilah cikgunya. Cikgu fizik kita. Cikgu, saya nak tanyalah kan. Sebab saya tahu sekarang ini formatnya pun dah berubah. Kan daripada KBSM menjadi KSSM. Ramai pelajar ha, buat komplain cikgu. Dia kata, "Ih, kenapa macam senang sangat? Ah. <laughs> apa pandangan cikgu mengenai subjek fizik apabila dah berubah daripada KBSM ke KSSM ini, cikgu? Okey, uh, kita tahu uh -huh. kita punya pembelajaran ataupun kita punya pendidikan uh -huh. sentiasa berubah, sentiasa yep. maju ke hadapan. Jadi uh -huh. kita tak patut berada di tempat yang sama. Ah. Jadi kita kena ikut juga. Teknologi okay. dah semakin berkembang. Takkan yep. kita nak belajar teknologi yang lama? Ah. Jadi kita kena ada pengetahuan yang lebih sebenarnya. Yes. Jadi kita kena ikut flow apa yang teknologi mm -hmm. apa yang pembelajaran sedang berlaku sekarang. Ah, senang kata kita ikut peredaran zaman Cikgu. Betul. Cikgu, lah. cikgu SP tahun bila, cikgu? 2003. Oh, kan. Du <laughs> 2003 sekarang dah 2021 berapa pô cikgu? <laughs> <laughs> Okey, baik. Sebelum kita dah perkenalkan uh, sekolah pilihan hari ini uh, seperti di didik TV ni. Kami sentiasa uh, menjaga orang kata SOP lah dan sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu, saya nak minta cikgu untuk ke sana untuk kita melakukan sanitasi boleh cikgu eh. Boleh, boleh. Alright, let's go cikgu. Baik kalau dekat atas meja ini, kita dah ada pun uh, sanitizer. Jadi cikgu boleh gunakan terlebih dahulu dan selepas itu diikuti dengan saya pula. Ada ke cikgu? Ada ke ni? Ah ada ada. <laughs> Ingat dah habis. <laughs> Okey, baik kita cuci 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 supaya sentiasa bersih dan terhindarlah daripada pandemik ini cikgu ya, daripada oh. COVID-19 ini. Okey, dan selepas itu untuk memberikan keselesaan kepada cikgu sewaktu mengajar, kita boleh buka kita punya pelitup muka ya. tapi Hah, sentiasa menjaga jarak satu meter dan juga letakkan di tempat yang selamat seperti zip lock ini. Silakan Cikgu. Alright. Okey, kita letak dalam. Hah, dan kita boleh letakkan di atas meja ini. Baik, kita dah perkenalkan dah Cikgu siapa yang akan mengajar fizik hari ini dan kita nak tahu juga sekolah pilihan hari ini. Katanya semua perempuan Cikgu ya? Eh? Semua bunga. Ah, ha, semua bunga. Sebabnya mereka ini memang uh, sekolah menengah masa perempuan Cikgu lah ya, kan? Betul. Ha, dari mana? Dari mana Cikgu? Saya Muak. Uh, tak, nama sekolah tu? Oh, sekolah Perempuan Sultan Abu Bakar. Ah, boleh kita kenalkan cikgu? Boleh, eh? boleh. boleh Okey, ini dia. Assalamualaikum. Apa khabar? Salam sejahtera. Ha. Okey, ah, ya. silakan cikgu. Siapakah mereka? Ah, saya perkenalkan yang hujung sana ialah Tanu. Kita panggil right. Tanu sahaja. Okay. Apa khabar? Dengan Tanu? Alright. Alright. Dan seterusnya cikgu. Okay. Ah, Lina. Aha, Lina. Eh. Okay, Leshen dan Iklil Munira. Hello. Hello dan juga Iklil Munira. Yes. Oh, kita nampak baju kat belakang Iklil tu macam dah tak ada lah. Ke mana pergi baju-baju itu? <laughs> Okey, baik. Saya so, pasti diorang dah bersedia dah kan untuk belajar macam mana kita nak tackle subjek fizik ini. Tapi sebelum itu, apa pandangan anda semua mengenai subjek fizik? Adakah ianya senang ataupun susah? Ha. Okey. Okey. Ah, ha. okey je. Okey. Okey sahaja. Tapi cikgu mungkin boleh bagi intro sikitlah apa yang kita akan belajar sekejap lagi cikgu. Okey, saya dipertanggungjawabkan mm -hmm. untuk membawa subjek fizik mm -hmm. dalam topik okey ataupun tajuk haba. Tajuk haba hari ini. Ya, tajuk hari haba. Ah, okay. Sebab tiga. Jadi ya, tajuk haba ni ialah ha. satu tajuk yang menarik Senang sebenarnya. Menarik eh? Ya. Ah. Cuma ah, dari segi eksperimen agak susahlah nak dibuat sebab dia bermain dengan haba kan. Yap. Jadi kita tak buatlah benda ni kat sini oh, ha, Jadi okay. kita hanya belajar secara teori dahulu Satu Aa. lagi sebab kita road to success okay. Kita nak tackle soalan macam mana Kita nak tengok contoh-contoh soalan mm -hmm. Apa yang pelajar perlu kuasai ha, Dalam mm. topik ini. So itu sahaja yang kita nak belajar pada hari ini. Okey, dan kalau kita dapat lihat tadi Daripada ekspresi daripada Lina kan Dia sangat excited ha, Kalau dia kata okey uh, Excited <laughs> betul dia kan <laughs> Okey, jadi Kita nak berhenti rehat dia. Selepas ini kita akan mulakan Kita punya sesi pembelajaran Bagi subjek fizik Jangan ke mana-mana mana TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Fizik merupakan subjek yang amat menarik kerana setiap fenomena kejadian atau sifat objek di sekeliling kita boleh diterangkan menggunakan konsep-konsep fizik. Untuk skor dalam subjek fizik, kita perlu menguasai penggunaan setiap rumus fizik, menghafal definisi-definisi dan istilah-istilah yang digunakan dalam fizik serta rajin membuat latihan. Physics A+ ramai berdapati bahawa subjek Fizik ini sangat sukar untuk dipelajari namun pada pendapat saya jika kita mendalami subjek Fizik ini kita akan mendapati bahawa subjek Fizik ini sebenarnya sangat seronok untuk dipelajari terutama apabila Fizik sangat berkait rapat dengan kehidupan harian kita Semasa belajar Fizik, saya berasa seronok kerana konsep Fizik sentiasa dapat diaplikasikan dalam kehidupan seharian Pada awalnya saya pernah berasa soalan pengiraan fizik adalah sukar. Tetapi selepas banyak membuat latihan, saya dapat jawapan yang betul juga. Saya juga percaya bahawa sekiranya kita banyak membuat latihan dan membaca, kita boleh menjawab soalan-soalan fizik dengan mudah. Didik TV KPM Okey, itu dia pandangan calon mengenai subjek ini. Ramai mengatakan fizik ini sebenarnya mudah, senang untuk kita menjawab sebab fizik ini dia kita boleh kaitkan dengan kita punya kehidupan seharian. InsyaAllah. Baik, cikgu. Ha, jadi, kita pun dah tahu dah kan pelajar-pelajar ataupun sekolah pilihan hari ini siapa. Subjek yang kita nak belajar pun iaitu bab empat, cikgu. Eh. Dikata empat iaitu haba. Ya, betul. Ha, jadi, kepada anda semua tanpa membuang masa lagi, ayo kita mulakan kelas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, cikgu Afifi. Okay, terima kasih, Akmal. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita akan mulakan kita punya pembelajaran iaitu Fizik SPM bab 4 Haber. Okey. Cuma saya pada hari ini saya akan fokus kepada satu subtopik yang kecil dalam tajuk mm hmm. Haber iaitu muatan Haber tentu. Okey. Okay, kenapa saya pilih muatan Haber tentu? Mhm. Mm yang pertama, kalau kita tengok secara analisis ringkaslah eh. Mm -hmm. Okey, yang pertama secara definisi. Kalau definisi ialah soalan yang berkaitan dengan maksud. Okey. Kita kita tengok ada banyak tahun ditanya tentang definisi muatan haba tentu ni. Baik. yang kedua kalau kita tengok hubungan kenaikan suhu. Maknanya kita tengok benda ni cepat panas ke, lambat panas ke. Uh -huh. Kalau kita tengok ada 1 2 3 4 5 6. 6 tahun ditanya dalam soalan SPM. Yang ketiga pengiraan. Kalau kita tengok pengiraan setahun je keluar, tapi uh -huh. jangan tengok tu saja. Kena tengok nombor 4. Itu ialah pengiraan mudah. Pengiraan mudah keluar sekali sahaja. Macam mana okay. pengiraan mudah? jadi kita tengok. Yang hmm. keempat, pengiraan sederhana kalau kita tengok ada banyak. Yang warna merah saya letak ini adalah soalan dalam struktur ataupun esay. Kertas dua lah. Okey, dari segi soalan yang bertanya tentang eksperimen yang saya perhatikan dalam SPM, pernah keluar sekali. Okey, dia tanya tentang ciri-ciri dalam eksperimen. Dan ah, ni nombor 6. Aplikasi muatan haba tentu. Kegunaan dia. Dekat mana dia digunakan. Mm -hmm. Kalau tengok, meriah sungguh. Ha, hampir setiap tahun kepada dia. Okey. Dari 2006 sampai 2019 pun ada keluar juga tentang aplikasi muatan haba tentu. Dan yang terakhirlah fenomena. Dekat mm -hmm. mana kita jumpa muatan haba tentu ni dalam kehidupan seharian kita. Ataupun dalam fenomena alam ini. Jadi, setakat ini pernah ditanya dua soalan lah. Okey. Jadi, secara umumnya yang kita boleh nampak eh dekat analisis ni menunjukkan bahawa tajuk muatan haba tentu ni walaupun ringkas dia sangat kerap keluar dalam SPM. Jadi amat tak patutlah kalau kita tak dapat nak menguasainya. Okey, kita terus masuk yang pertama. Mendefinisi. Okey. Di dalam silibus kita kita diperkenalkan dengan muatan haba C besar dan muatan haba tentu C kecil. Okey, dia dibezakan apa bezanya dua ni satu kita letak C besar satu kita letak C kecil kalau kita tengok dia punya definisi muatan haba ialah kuantiti haba yang diperlukan untuk menaikkan suhu objek sebanyak satu darjah Celsius jadi bahasa yang kita selalu guna bahasa yang mudah lah benda tu contohnya suhunya 30 kita nak naikkan satu darjah je kita kena bagi haba soalannya berapa banyak haba yang kita perlu beri supaya dia naik satu darjah Celsius itu yang dikatakan muatan haba. Ha, itu bahasa mudah lah. Okey. Muatan haba tentu apa pula? Kalau tengok perbezaan ini sikit sahaja. Sama juga ayat dia. Kuantiti haba. Berapa banyak haba yang kita perlu berikan. Menaikkan suhu objek sebanyak 1 darjah Celsius. Nampak sama ke ayat dia? Cuma kita tambah. Bagi jisim 1 kilogram. Sebab kita tahu air kalau banyak... Uh -huh. ...kita nak panaskan... ...tentulah mengambil masa yang banyak. Ataupun kita perlukan banyak haba. Yep. Tetapi kalau airnya sedikit... Ha, Habanya sikit pula. Jadi, kita nak samakan semua objek, kita letak satu kilogram. Jadi, bila ada satu kilogram, dia menjadi muatan haba tentu. Dalam bahasa Inggeris, terpanggil specific heat capacity. Maksudnya, nilai dia dah ditentukan ataupun tertentu. Okey. Jadi, soalan dia, nak kena hafal ke definisi ini? Haa, haa, cikgu. Ha, kalau kita tengok analisis tadi, kena hafal tak? Dia ya, kena hafal. Okey. Terutamanya tentang muatan haba tentu yang kita tengok tadi, keluar beberapa tahun. Okey. Susah ke nak hafal? Sekejap lagi kita akan belajar teknik-teknik nak hafal pula. Cantik. Haa. Alright. Okey. Ini contoh soalan nak mendefinisi. Mm hmm. Okey, ini dalam contoh soalan objektiflah. Contoh muatan haba tentu bagi aluminium ialah 900 joule per kilogram per darjah Celsius ataupun biasanya kita sebut JKG -1 degree mm -hmm. Celsius -1. Uh -huh. Okey. Soalannya, daripada apa yang kita tulis kat sini 900 joule kg negatif 1 degree celsius negatif 1 apa apa yang dimaksudkan dengan 900 tu Maksudnya, apa yang benar kalau kita tengok satu persatu eh okey hmm. yang A 1 kg aluminium dia membebaskan 900 joule tenaga haba untuk menaikkan suhu sebanyak 1 darjah celsius jawapan ni betul ke tak betul hmm. yang B pula suhu 1 kg aluminium meningkat sebanyak 1 darjah Celsius, okey, 1 kg 1 darjah Celsius apabila ia menyerap 900 joule haba. Okey. Yang C pula, suhu 1 kg aluminium akan menurun apabila ia menyerap 900 joule tenaga haba. Dan D, aluminium memerlukan 900 joule tenaga haba untuk menaikkan suhu sebanyak 1 darjah Celsius. Kalau tengok ayat ni macam semua lebih kurang. Lebih kurang ha. mengelirukan pun Confusing. okey. Tapi tak apa. Kita sebab kita tengok tadi definisi. Ha, ya. Tengok tadi definisi pun. Tengok, okey. Agak-agak lah pelajar-pelajar. Ha, ni, ya. kita ada... Ni, cikgu, ha. angkat tangan saya nampak. Dia nak jawab. Ha, saya okay, nampak Tanu angkat tangan. Saya rasa pelajar-pelajar saya dah bersedia nak menjawab. Alright, saya bagi awak tiga saat. Tiga saat, cikgu. Saat Mana Maca, cukup, cikgu? Bukan nak mengira. Okeylah, lima saat. Lima okay. okay. saat? Cikgu, bagilah lima jam ke. Tak payah kot. <laughs> tak ada kira apa-apa kat sini. Tanu, okay. I'm, I'm pretty sure you boleh jawab soalan ini. Yes. Alright. Okay, go ahead. Okay, Tanu. Uh, my answer is B. B? B. D. B. B. Yes. D B. or B? Donkey or ball? Ball. Ball. B, cikgu. Ball. Yeah. Betul, B. Okey, mari kita tengok betul ke B? Mm -hmm. Okey, oh. tahniah Tanu. Congratulations, Tanu. Tepuklah okay. sikit. Tak apa. Okey, tapi All sebelum right. kita nak ceritakan apa yang salahnya dekat A, apa yang salahnya dekat C dan D. Mm -hmm. Kalau kita tengok A, 1 kilogram aluminium. Dah betul, 1 kilogram. Membebaskan 900 Joule untuk menaikkan suhu. Ah, Dekat sini, keyword dia lain sikit je. Iaitu membebaskan. Bebaskan. Okey, membebaskan itu maknanya dia mengeluarkan haba. Suatu objek dia mengeluarkan haba, hmm. dia akan semakin sejuk. Betul. Kalau objek tersebut menyerap tenaga haba barulah dia semakin panas. panas. Ha, jadi keyword dia sedikit salah. Okey. Jadi C si suhu 1 kg, okey 1 kg dah betul. Mhm. Okey, akan menurun apabila menyerap. Menurun berapa darjah Celsius pun dia tak cakap. Oh, okay. jadi ha nampak. Dia nak 1 darjah Celsius 900 Joule haba. Okey, satu kilogram dan satu darjah Celsius. Celsius. Okey. Yang ini pula, dia ada 900 joule, ada tenaga habanya. Menaikkan suhu satu darjah Celsius. Apa yang tak ada kat sini? Kita nampak? Ialah satu kilogram. Satu kilogram. Ya, nampak? Okey. Okey, jadi begitu lah. Kenapa jawapan dia? B. B. Okey, boleh kita teruskan. Boleh, ha, tadi mendefinisi. Yep. Ini objektif. Sekarang ni soalan struktur. Ha tengok 2010 pernah tanya, 2012 pernah dah tanya, 2018 pun pernah tanya. Tak ada apa-apa jawapan, tiba-tiba terus tanya apakah maksud muatan haba tertentu. Okey, macam itulah lah kalau kita ingat tadi yang kita sebut. Tapi uh -huh. saya bagi tip sikitlah. Apa benda yang kita nak ha, sebut. Okey, mesti ada perkataan-perkataan ini dalam kita punya ayat definisi. Ha, perkataan ini. Okey. Tonggang-langgang tak kisah, tak ada masalah. Mm -hmm. Contohnya, satu kilogram bahan akan naik satu darjah Celsius okay, apabila haba dibukakan. Terbalik-terbalik mm -hmm. pun tak apa, tak ada masalah. Janji oh. ayat ni mesti ada. Ini keyword dia, Cikgu. Keyword Cik. dia mesti ada. Biasanya okay. pelajar dia tertinggal perkataan suhu. Okay. Ha, haba yang diperlukan oleh satu kilogram untuk naik satu darjah Celsius. Mm. Nampak macam betul, tapi dia terlupa perkataan suhu. Suhu. Suhu itu penting. Okey. Okay ia ni ialah contoh mendefinisi dalam soalan struktur. Mm -hmm. right? So nak tak nak memang kena mengingat. Sebab mengingat ialah kita punya aras yang paling rendahlah dalam pelajaran. Mm. Kita ada mengingat, memahami dan sebagainya. So mengingat ni paling rendah. Okey. Yang kedua, ha, tadi mendefinisi. So, saya rasa kita tunjuklah macam mana contoh soalan objektif, macam mana contoh soalan structure. Okey, yang kedua, hubungan menentukan ha, muatan haba tertentu jisim dan Haba dengan perubahan suhu. Perubahan suhu ni bahasa yang mudah kita nak sebut ialah cepat panas, lambat panas. Ha, Okey. Contoh ha ni. 1 kg, contohnya 1 kg aluminium. Suhunya 30 darjah sahaja, kita nak panaskan sehingga jadi 31. Nampak tak perubahan dia cuma 1 darjah Celsius. Hmm. Tapi berapa haba yang diperlukan untuk dipanaskan? So kat sini 1 kg aluminium memerlukan 900 joule haba hmm. untuk meningkatkan suhu dia sebanyak 1 darjah Celsius. Okey manakala air 1 kg air jisim yang sama perubahan suhu sama juga dari 30 darjah menjadi 31 darjah maknanya perubahan ni 1 darjah celsius saja tetapi kalau kita perasanlah bila kita panaskan air lambat panas oh okey ha, ini menunjukkan bahawa 1 kg air memerlukan nampak 4200 joule tenaga haba barulah dia meningkat 1 darjah celsius hmm. okey kalau kita fahamlah dari segi ayat ni, saya nak tanya. saya nak tanya siapa ni? Iklil cikgu <laughs> saya nampak. Ah, ha, dia geleng-geleng kepala tadi. Iklil, agak-agak <laughs> awal daripada percantaan inilah. Okey, aluminium memerlukan 900 joule. Okey, manakala <tuk> air kakak. memerlukan 4200 joule. Kalau kita tengoklah yang mana agaknya cepat panas. <tuk> Uh, air lagi lambat panas. Okey, betul. Yang tahniah. aluminium tu lagi cepat panas. Okey, tahniah. Terima kasih, Khalil. Okey, jadi ah, aluminium ayah. hanya memerlukan haba yang sedikit sahaja. Uh -huh. Okey, jadi kita tengok betul tak? Okey, betul. Ya. Okay, tahniah kerana aluminium dia cepat panas kerana dia hanya memerlukan 900 Joule sahaja. Uh -huh. Haba, maknanya bagi haba sikit dia dah naik 1 darjah Celsius. Air bagi haba yang banyak, saya letak empat api kat sini. Ha. Baru dia nak naik satu darjah Celsius. Okay. Daripada uh, perhubungan ini, kita boleh mengatakan bahawa muatan uh, muatan haba tentu bagi aluminium adalah kecil. 900 sahaja. Manakala muatan haba tentu bagi air lebih besar. Alright. Ah ha, Ini contoh soalan yang ada dalam SPM. Okey, kalau kita tengoklah secara logiknya. Ini bekas yang sama diisi dengan air. So, ya. Saya letaklah contoh. Jisim air dalam bekas ialah 0.2 kg. Yang ini 0.8 kg. Of course, lah, kita nampak air lebih banyak. Okey. Agak-agak kita lah. Kalau kita tengok ini fizik ni senang hmm. Logik saja. Betul. Kalau tanya budak-budak tanya mak cik pun tahu. <laughs> mak cik yang mana cepat panas mak cik? lah yang sikit kan. Haah. <laughs> Okey. So ini pun sama. Kalau kita tengok kita punya jisim. sekarang ni jisim tadi ialah apa? dia punya muatan haba. Jisim dengan perubahan suhu. Jisim yang kecil. Okey. Jisim yang kecil adalah cepat panas, panas berbanding dengan jisim yang lebih besar. Okey, macam-macik pun tahu kan benda ni. Masa air. Contoh hmm. macam Kat mana nak aplikasi benda ni? Ah ha, contoh kita nak masak air. Nak masak air nak cepat. Yeah, kita so, si kita uh, seorang uh, je dekat rumah tu nak uh, masak uh, cepat. Jadi kita isi air sikit ke banyak? Sikit Kita cik akan cik. isi sikit je. Cukup-cukup satu cawan. <laughs> uh, cepat sikit masak. Sikit betul eh <laughs> <yang> masak air seorang <laughs> kat rumah kan. Kalau, kalau ramai kat rumah kan terpaksa lah masak banyak-banyak. Okay. Dulu mak saya pernah tegur lah. Uh, awak masak uh, air sikit sangat. Ramai lagi dalam rumah ni. Okey. <laughs> Jadi tak apa. Ha, itu contoh aplikasi lah. Ya. Yep. Alright. Ah ha, ini contoh soalan dari segi objektif pula. Okey, kalau kita tengok, ha, saya harap pelajar nampak. Okey, kita ada tiga blok iaitu logam, yang pertama logam pelambem dengan muatan haba tentunya kalau tak nampak saya sebutkan hmm. 130. Okey. Untuk blok besi, muatan haba tentunya ialah 460 dan blok aluminium, muatan haba tentunya ialah 910. Okey, semua blok mempunyai jisim yang sama. Okey, dipanaskan dengan haba yang sama. Jadi apa yang berbeza ialah jenisnya dengan muatan haba. Okey, tadi kita fikir tadi muatan haba yang dikaitkan dengan aa, suhu. Selepas 15 minit, yang manakah salah? Yang pernyataan yang mana salah? Ha, jadi soalan ini memerlukan kita menganalisis. Walaupun hmm. nampak sangat simple, kita, kita kena analisis dulu. Okey, kalau blok plumbum dia punya nilai muatan haba tentu dia ialah 130 berbanding dengan blok besi 460, blok aluminium lebih besar 910. Mm -hmm. Okey. Jadi yang manakah betul? Tengok dulu. Ha, jawapan A, suhu akhir blok aluminium lebih tinggi dari blok plumbum selepas 15 minit. Ah ha, betul ke? Suhu akhir blok besi lebih tinggi dari blok aluminium dan suhu akhir blok plumbum lebih tinggi dari blok besi. Ini memang kita kena analisis. Dan tengok betul-betul soalan. Dia tanya yang mana? Sama. Salah. Oh, yang mana salah? Yang ha. mana salah. Mata saya macam tak nampak lah, cikgu. <laughs> saya kena buat ceri mata lah, cikgu. Uh, Okey. Right. Okay, saya beri masa sedikit lah pada all pelajar all. saya. Mungkin tengok soalan ini. Kita tunggu ini. Lina, cikgu. Ha. Lina, dia, dia nak jawab. Ha. Daripada semalam, dia dah angkat tangan, cikgu. Lina memang uh. suka jawab soalan <laughs> macam ini. <laughs> Dia nampak macam tricky je tapi kalau kita faham soalan insyaallah kita boleh jawab cikgu. Okay, tak ya. apa, boleh cuba tak apa. Heeh. Ha. Okey, itu dia. Sungguh fokus ya Lina hmm. membuat soalan ini. Ya, Okey, jadi uh, Lina uh, jawapannya? Um jawapannya ialah A. Jawapan dia ialah A. Kenapa okay. awak kata A eh? Heeh. Ha -ha, bukan B atau C? Uh, sebab uh, aluminium memerlukan tenaga yang lebih banyak daripada blok-blok lain untuk naik. Ke satu suhu yang lain. Okey. Dia memakan tenaga yang lebih banyak. Mm -hmm. Jadi, dia mengambil masa yang lebih lama. Ah, Dia lambat panaslah maknanya. Okey. Jadi, awak kata blok aluminium memerlukan haba yang lebih banyak. Okey. Sebab dia dipanaskan dengan haba yang sama. Betul. Okay. Tapi selepas lima minit, maknanya awak kata eh, suhu so, akhir blok aluminium lebih tinggi... Daripada blok, dari blok plumbum. Plum ha. Aluminium lagi tinggi dari blok plumbum. Ya. Yeah. Okey. Betul ke jawapan tu? Kita tengok dulu. Eh, jangan lupa kita ha. bukan nak jawapan yang betul. Ha. kita nak kita apa? nak juga? jawapan yang salah. Oh, ha, sekali lagi. Fusing sikit je dah pening dah kan? Okey. Okay. Dari segi jawapan, okay, kita tengok sebab A eh, salah tak nak tengok lagi, tengok ha. yang lain. Okay, first macam mana kita nak tackle soalan yang macam ni? Tengok, mm -hmm. ayat dia pun dah mengelirukan kan walaupun yeah. soalan yang sangat simple. First kita dah sebut tadi. Bila kita sebut muatan haba tentu, okay, kita kena imagine sedikitlah. Bila sebut muatan, okay, dalam bahasa Inggeris heat capacity, specific heat capacity, muatan. Yep. Kita kena fikir, kalau muatan ni biasanya kita nampak perkataan muatan ni pada lori. Mm -hmm. Ada muatan besar, ada muatan kecil. Okey. Yep. Biasanya kita ambil lori yang besar dengan lori yang kecil. Mm -hmm. Yang mana cepat kita nak isi barang? Uh, kecil cikgu. Lori yang kecil. Maknanya lori yang kecil ni serba serbi cepat. Ya. Ha, kalau kita beratur belakang lori pun kita akan beratur dekat belakang lori yang kecil. Betul. Untuk cepat. Ya. Jadi dari segi analoginya muatan hmm. haba yang kecil cepat panas. Jadi kita ambil itu sebagai kita punya kefahaman dan kita mudah untuk jawab soalan-soalan begini. Jadi kalau kita tengok muatan haba tentu blok plumbum adalah yang paling kecil berbanding aa, besi dengan aluminium. Jadi bahasa mudah yang kita boleh sebut blok aluminium paling lambat panas. Panas. Ha blok plumbum adalah paling cepat panas. Jadi kalau kita tengok suhu air aluminium lebih tinggi, macam mana aluminium boleh lebih tinggi daripada plumbum pula? Mm -hmm. Sedangkan dia ni lambat panas. Ha, jadi kita ambillah A sebagai jawapan yang salah. Manakala yang B dan C kita tengok suhu akhir, akhir blok besi lebih tinggi. Besi lebih tinggi dari aluminium. Of course lah sebab dia kecil. Betul. Dia lebih kecil dari aluminium jadi dia lebih cepat panas. Yep. Sama juga dengan C. Plumbum lebih tinggi dari blok besi. Besi. So, lebih tinggi dari blok besi betul mm -hmm. juga. Jadi yang salah cuma A, A sahaja. Okey, okay. jadi kita punya kefahaman tak susah. Yang muatan haba tentu besar lambat, mm -hmm. muatan haba tentu kecil cepat. Very simple. Ya. Yep. Okey, seterusnya kita nak menyelesaikan masalah. Tadi bukan masalah. Ha, kita okay. sedia ada masalah cikgu. Okey. Ha -ha. Perkataan menyelesaikan masalah ini dalam kita fizik, kita ya. kita fokus kepada pengiraan sebenarnya. ha, bila sebut menyelesaikan masalah ni pengiraanlah sebenarnya. Okey, jadi kita bermain dengan logik dulu. Ha ini kita bermain dengan logik. Satu kilogram aluminium nah, memerlukan 900 Joule haba untuk meningkatkan suhu satu darjah Celsius. Ini ayat kita yang biasa. Uh -huh. Okay. Agak-agak kita ialah satu kilogram aluminium, kita nak naikkan suhu dia dua darjah Celsius. Uh -huh. Jadi agak-agak berapa banyak haba yang kita 1, perlukan? 1,800. Logiknya Yap. dah ya. belah betul. Kali dua. Ah, ha, nampak dari segi logik kita dah nampak kali dua. Ya. Okey, sekarang ni abaikan yang kedua. Yang bawah ni pula Tadi kita kata 1 kg naik 1 darjah Celsius kita perlukan hmm. 900 jul haba. Sekarang ni kita 2 kg aluminium nak naik 1 darjah Celsius. Hmm. So, lagi besar jisim kita perlukan haba yang lebih tinggi. Banyak. Jadi ah. kali 2 juga sebenarnya. Uh -huh. ha, jadi secara logik pun kita dah boleh fikir okey kali kali dua, darab 2 dan sebagainya. Jadi kita permudahkan kita punya logik dengan formula yang diberikan iaitu kuantiti haba berapa banyak haba Q Okey yang diserap atau dibebaskan boleh ditentukan dengan menggunakan formula MC delta theta. Apa benda MC delta theta ni? Mm -hmm. Jadi kita tengok satu persatu. Okey, Q ialah kuantiti haba. Nah, berapa banyak haba yang kita perlukan tadi tu? M ialah mass jisim. Mm -hmm. Okey. C, ah, tadi muatan haba tentu. Setiap objek dia ada nilai muatan haba tentu dia yang berbeza-beza. Okey, dan yang terakhir ialah delta teta. Delta teta inilah perubahan suhu. berapa banyak dia naik, berapa darjah Celsius dia naik. Okey, jadi dari dari formula yang sangat ringkas ini kita boleh membuat pengiraan penyelesaian masalah. Okey, saya tunjukkan contoh dia dahulu. Okey, menyelesaikan masalah yang pertama. Tengok dulu. Okey, kita letak dulu formula ke atas. MC delta teta. Okay, kalau kita tengok ayat ni, 17,600 jul tenaga haba okey, digunakan untuk meningkatkan suhu sebuah blok logam 800 gram. Nampak dia bagi tenaga haba kat sini. Mm -hmm. Lepas tu dia bagi jisim dari 30 kepada 55. Nampak tak ada perubahan suhu dekat situ. Berapakah muatan haba tentu logam tersebut? Jadi saya suka kita masukkan nilai satu persatu dulu. Jadi kita kenal dulu. Yang ini ialah kita punya Q. Q haba. Okey. Yang ini kita punya jisim. Ha ah. Uh ah -uh. daripada 30 ke 55 ialah kita punya delta theta. Delta theta. Perubahan okay. suhu. Okey. Ah berapa kemuatan haba dia tanya C lah. Hmm. -mm. Nilai C yang dia nak tanya. Okey, jadi yang ini saya kategorikan sebagai ah uh, masalah satu. Satu ni maknanya soalan yang paling senang, direct question, tak ada nak belit-belit. Okey. Jadi sepatutnya pelajar bolehlah menguasai ataupun menjawab soalan-soalan seperti ini. Jadi kita tengok contoh jawapan macam mana. Alright. So kita gantikan sahaja. Q kita gantikan dengan 17600 g Kenapa 0.8? Kenapa 0.8? g kita dalam gram. Betul. Okey. Kita kena ingat satu perkara. Sebab ramai juga pelajar yang tanya, Cikgu, bila kita nak kena tukar unit? Bila kita tak payah tukar unit? Mm -hmm. okay, saya bagi tahu satu kat sini. Lah. Sebenarnya banyak. Okay, satu, bila kita menyelesaikan topik tenaga apa-apa okay. yang berkaitan dengan tenaga kita hmm. akan gunakan unit SI okey okey maknanya gram terpaksa ditukar kepada kg okey kerana Joule, tenaga haba itu sendiri ialah unit SI so biasanya bila sebut je tenaga tak kisahlah tenaga apa pun tenaga kinetik ke tenaga keupayaan ke tenaga gra apa graviti dan sebagainya hmm. okey bila sebut tenaga kena gunakan unit SI. Jadi kita tukar 800 gram jadi 0.8 kilogram. Okey, okay. Ha, lepas tu kita letak C, kita letak 55 tolak 30 sebagai perubahan suhu. Suhu. Jadi ini sebenarnya sangat simple lah kalau kita nak ulang kaji ya. Eh. Jadi kita selesaikan ha, 17,600 sama dengan 20 C dan barulah kita dapat C nilai dia ialah 880. Habis tu unit kat belakang ni macam mana? -hmm. -mm. Oh, Ingat ke unit kat belakang ni? Okey, sebenarnya uh, kita tak perlu nak hafal pun unit ni. Tengok sini pun dah tahu dah. Okey. Uh, kalau kita ambil kita pusing balik eh. C sama dengan okey, Q bahagi m theta. Okey, kalau saya tinggalkan C kat sini, saya bawa m turun bawah ni matematik lah eh. Kita okay. pun nak belajar matematik. Okey. Kalau kita tengoklah dari sini, Q unit dia apa? Joule betul jisim unit dia kg tapi disebabkan jisim tu duduk dekat bawah sebab tu kg nya negatif 1 ah ha, bila delta teta pun duduk dekat bawah delta teta ialah suhu sebab tu degree celsius nya pun negatif 1 negatif okey ah ha, ini tips yang ringkaslah sebenarnya kita nak belajar okey oh uh, macam tu cikgu eh ha. baik cikgu Bisa. dengar kata dekat muah macam hujan lebat cikgu Ha, yang mana Ikli dia nak angkat kain di jemuran sekejap. Boleh cikgu ya? Eh? Kita bagi dalam kepada Ikli. Dia nak angkat kain dulu. Baju okay. kat luar kepada anak semua. Jangan ke mana kita akan sambung balik. Kita punya sesi pembelajaran selepas ini. Itu sukses SPM 2021. KPM. Okay. Dedek TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021. Baik, cikgu. Tadi kita dah kira-kira dah kan macam mana nak dapat itu, macam mana nak dapat ini. Oh, huh, sebenarnya senang je kalau kita faham soalan itu dan juga formula dia. InsyaAllah kita boleh jawab. Okey, cikgu. Next, kita ada apa ni cikgu? Cikgu nak tunjuk apa lagi? Apa lagi masalah ni cikgu? Okey, sekarang ni bukan masalah saya sekarang. Ah. Ha, ini Ha, ni masalah mereka pula. Ha, ah, okay. Tadi saya dah tunjuk macam mana nak selesaikan. Mm -hmm. okay, sekarang ni saya bagi tugasan kepada pelajar saya okay. untuk menyelesaikan soalan ini waktu rehat tadi lah. Ah, ah. Ha, okay. Tak apa saya bacakan. Sambil-sambil tu pelajar boleh terus buat. Ha, ni, ni ruangan kosong ni tempat awak menjawab lah. Okey, okay, sebuah bongkah logam berjisim 500 gram mempunyai muatan haba tentu sebanyak 1200 Joule kilogram negatif -1 °C. Okey. Hitung jumlah haba yang diperlukan. Dia tanya apa jumlah haba ni? Dia tanya Q. Okey, digunakan untuk memanaskan bongkah dari 30 menjadi 50. Alright. Saya harap pelajar dah mula mengira. Ya. Okey. Saya rasa boleh tak kita uh, nak suruh pelajar-pelajar ni ha. angkat? Boleh, jawapan. boleh cikgu. Okey. Tak ada masalah. Okay. Ha, saya minta pelajar-pelajar semua bersedia dengan kad jawapan objektif masing-masing. A, ha. B, C, D tu kalau ada. Yep. Dan okay. kalau boleh cikgu, eh, kita minta mereka explain macam mana mereka boleh dapat ha. jawapan tersebut. Ha. Sebab kalau saya explain cikgu, saya akan baling dadu je cikgu. Antara A, B, C atau D. Tapi ia. dadu ada enam macam mana? Ha? Oh, ah lah <laughs> cikgu. Okay. Ah ha, boleh angkat. Okey. Ikhli jawab B. Semua jawab B. Oh. Okay. Korang berpakat ke apa ni? Uh. <laughs> Korang ada WhatsApp group ke? <laughs> hey you guys, B tau. <laughs> Okey, okay. betul ke B? Saya tengok jawapan uh, uh. saya. Alright, tahniah. Okey, okay, jawapannya Macam B. Macam mana dapat B tu cikgu? Alah, saya dah bagi jawapan lah pula kan. <laughs> <laughs> tak patut pelajar-pelajar yang <laughs> buat kan. Okey, tak apa. Tapi pelajar saya dapat B, saya rasa inilah jalan kerjanya Dorang tak faham. susah pun. Uh -huh. Okey, kita tahu gini okay, inilah jisim M. Okey, muatan haba tentu kita tahu, ini C. Alright. suhu perubahan suhu, delta theta 50 dengan 30. So daripada 30 nak ke 50, bezanya ialah 20 kan. Alamak, tak boleh tulis. Boleh saya? Ah ceritakan lagi sekali. Okay. Ha tak, ah ha, tulis. Ah okay. okey. Ha, jadi kita tekan kalkulator, terus kita dapat 12000 joule. Okey, ah ha, ini ialah soalan yang paling senang sebenarnya. Kita tengok pula Ha, masalah dua. Masalah dua ni maknanya level tinggi sikit. Yup, level 2. Ha, two. level 2. Kalau kita tengok tadi soalan yang senang kurang keluar dalam exam. Hmm. Soalan level 2 ni lah yang banyak keluar dalam SPM. Okey. Sebuah periuk berjisim 2 kg mempunyai muatan haba tentu. Okey, kita tahu muatan haba tentu ialah C. Dah tahulah. Dipanaskan dengan menggunakan pemanas elektrik berkuasa 800 W. Ha, tiba-tiba pula datang pemanas elektrik 800 W. Macam tak belajar pun tadi. Betul. Hitung masa. Masa pula bila pula ada formula masa dekat sini? Okey, untuk meningkatkan suhu sebanyak 90 darjah Celsius, ini ialah ya. delta theta. Okey, jadi bila kita jumpa soalan yang macam ni, first, dalam buku teks ada info sedikitlah dalam buku teks. Okey, kita dah belajar tadi bagaimana haba tu boleh menaikkan suhu. Okey, hmm. haba boleh menaikkan suhu. Jadi haba kita boleh datang dari tenaga elektrik. Okey, dari tenaga elektrik, kalau kita pernah belajarlah tenaga elektrik, formula dia ialah kuasa darab dengan masa. Ha okey. Jadi kita permudahkan alamat terconteng tak apalah. Okey. Okay, uh. Dari formula asal QMC theta ataupun QMC delta theta kita hanya ubah Q menjadi PT. Bila kita ubah benda ni bila kita jumpa tenaga elektrik. Kerana tenaga elektrik kuasa darab dengan masa. Okey, jadi kita cuma modify sedikit sahaja formula. Jadi bagaimana kita nak buat pengiraan tadi? Ha, daripada QMC Theta ataupun QMC Delta Theta, kita jadikan PT. Bila jumpa PT ni, confirmlah elektrik. Oh. Okay. Macam cikgu tulisan. Eh. Macam doktor. Buruk semua. Okay. Jadi, kuasa pemanas kita 800 watt. Okay. okay. Masanya kita nak cari masa. Jisim, kita letaklah 2 kilogram. Tengok unit dulu. Okay, 2 kilogram, so tak ada masalah. Ha, jangan salah unit. C kita ialah muatan haba tentu, 390 dan delta teta 90. So, semua maklumat tu dah ada sebenarnya. Jadi, kita cuma nak mencari T sahaja. Mm -hmm. Jadi, kita boleh tekan kalkulator, kita akan dapat T ialah 87.75 saat. Ha, jadi, kalau kita ada pemanas 800 watt tu, kita letak 2 kilogram air, kita on. Kita tunggu 87 saat, dah meningkat suhu dia sebanyak 90 darjah. Mm -hmm. Maksudnya macam itulah. Okey, jadi apa yang penting saya tunjukkan sini ialah perubahan dari formula Q MC T, theta ni kepada PT DT. bila jumpa elektrik. Nampak? Sangat simple. Jadi kita tengok contoh soalan. Ah, D je jawapan dia. Laju <laughs> sungguh. Okey, sebuah cerit elektrik mempunyai kuasa 1050 watt, 1050 watt digunakan untuk memanaskan 2 kg air. Ah. Ha. Hmm. Suhu dia 30. Kita nak panaskan menjadi 60. Okey, jadi hitung tempoh yang diambil untuk proses pemanasan tersebut. Alright. Okey. Pelajar-pelajar saya sedang mengira nampaknya. Yap. Okey, siap boleh terus angkat jawapan. Ya. Okay. Oi, laju je kau. Ha, siap <laughs> je terus angkat jawapan. Okey, siapa yang dah dapat je dah ha, angkat jawapan. Ui, hebat iklin. Apa tu? Nombor telefon awak? <laughs> bukan. Oh. Okey, oh, okey. Saya ingat dia bagi nombor telefon dia, cikgu. Oh, okay, okey, dapat C. C. Okey. Ha. Okey, Lesyen dapat C juga. Okey, okay, Tanu C. C. Okey. Lina, Lina, C je Lina. <laughs> <laughs> Lina, Lina tengok jawapan. <laughs> Okey, tak ada masalah. Cikgu Jadi... nak suruh mereka explain macam mereka dapat pun boleh? Tak ada masalah, cikgu. Ha, ah, boleh. Ah, kita minta ni, ya? boleh ke Lesyen? Okey. Boleh, boleh. Alright. Please. Uh, masukkan nilai bot uh, 1050 dalam Okey. P kita sedi... Uh, Okey. Okay. Uh, M sama dengan 2 kilogram. C sama dengan 4,200. Okey, uh, 4,200. Delta delta ialah 30. Jadi itu 60 kawat 30. Okey, bagus. Dari 30 ke 60, 30. Okey. -hmm. Uh -huh. um, uh, jadi, masa saya akan dapat 240 saat. Bahagi 60 akan dapat 4 minit. Oh, ah. maknanya masa awak dapat dalam saat. Okey. Ah. Mari kita tengok jawapan dia. Ya, betul. Bila kita mengira, yes. Kita akan dapat 240 oh yeah, oh yeah, saat. Oh yeah. okay. Kerana masa kita, saya dah beritahu tadi. Ya, bila betul. kita mengira tentang tenaga, semua unit yang digunakan ialah unit SI. Jadi, kita akan dapat dalam saat. Ha, saat ialah unit SI. Tapi, sengaja saya letak jawapan dalam minit. Ha, Nak menaik kita nak menaikkan aras sedikit aras kesukaran ya. soalan Untuk pelajar tahu kan? tak 240 saat ni berapa minit jadi ya. alhamdulillah pelajar dapat menjawab iaitu 4 minit ya tadi okay. saya jawab D cikgu eh oh saya terlebih uh. cikgu ha uh. okey seterusnya okey seterusnya ini level 3 ini dia okey level 3 ini juga keluar juga dalam peperiksaan macam uh -huh. mana ceritanya okey suatu botol susu Diisi dengan 0.05 kg air panas Okey okay, air panas dicampur okey cerita campuran ha, keyword dia lah campur Contoh simple lah, kita nak beraya kan. Ha, mak kita suruh buat air suam. Kak, tolong buat air suam. Kita pula gatal nak tanya dekat mak, mak nak berapa darjah Celsius? Wow! <laughs> <laughs> Jadi, mak dia pula jawab. Ha, mak nak 85 darjah Celsius. Ha, sudah, kita ada air panas satu, air sejuk satu. Uh -huh. Nak campur macam mana dapat 85 darjah oh, Celsius. Okay. Jadi, kita boleh kira. Ha, ada calculation dia. Jadi, kalau kita tengok kita ada air panas 90 darjah Celsius. Okay. Kita ada air sejuk 30 darjah Celsius dengan GCM hmm. dia. Okey, jadi kita nak hitung berapakah suhu akhir campuran tersebut. Hmm. Jadi pengiraan dia agak complicated sedikit kerana dia menggunakan konsep asal iaitu haba yang dibebaskan oleh air panas akan diterima oleh hmm. air sejuk. Jadi kalau air panas tu membebaskan 1000 joule, tentulah yang sejuk pun akan terima 1000 joule juga. Jadi kita letak sama dengan sebab sama. Hmm. Jadi bila dah haba, kita gunakan formula MC delta-teta tadi. Cuma yang pertama ialah untuk air panas. Yang kedua untuk air sejuk. Okey. Macam mana cerita dia? Ha, kita masukkan sahaja. Kita ada air panas tadi. Okey, air panas jisim dia 0.05. Muatan haba tentu air. Okey, dekat sini 90 tolak teta. Dan ini saya terangkan. Okey, kenapa kita punya delta-teta ini ialah 90 tolak teta. Dan seterusnya air sejuk. Air sejuk 0.3 darat dengan 4200 Okey, teta tolak 30. Kenapa sini teta tolak 30 pula? Okey, tapi hmm. sebelum tu kalau kita pandai matematik, kita akan nampak 4200, 4200. Hmm. Kalau persamaan, kita boleh potong. Sebab sama. Okey, jadi kita dah ringkas sikit. Okey. Sekarang ni kita kena faham satu benda lah tentang uh, formula ini. Kenapa air panas 90 tolak teta? Kenapa air sejuk teta tolak 30? Saya akan conteng dekat sini. Okey, kita tahu air panas suhu dia akan turun apabila dicampur. Manakala suhu air yang sejuk bila dicampur, dia akan naik ke satu suhu yang kita tak tahu. Dan akhir sekali, suhu yang telah dicampur itu adalah sama. Contoh, uh, teta ke 90 kita tak tahu berapa sebab tu kita uh, buat perubahan suhu 90 tolak teta. Okey. Tapi kenapa sini teta yang tolak 30? Sebab of course bila teta lebih besar dari 30, teta tolak 30. Jangan 30 tolak teta. Sebab teta itu lebih besar dari 30. Okay. Kita nak perubahan suhu. Ha, inilah perubahan suhu delta teta untuk yang pertama. Inilah delta teta untuk yang kedua. Okay. Perubahan suhu yang cecair pertama, perubahan suhu cecair yang kedua. Okay. Ha, ini saja ramai salah ataupun ramai confused. Kenapa 90 tolak teta? Sebab 90 turun ke bawah dan 30 naik atas. Okay. Dari sini, ha, ini kena penguasaan matematik. Lah. Okey, jadi kita boleh ringkaskan, okey, dan seterusnya kita boleh dapat jawapan 38.57. Jadi konsep dia ialah ini je konsep dia. Hmm. Ini fiziknya. Matematiknya yang ni. Okey. Yang pelajar-pelajar semua dapat ke jawapan tersebut? Okey. Ini contoh. Ha. Oh, ini contoh. Contoh saya buat contoh. Oh. Okey, cuma nak bagi nampak idea lah. Okey. Okey, sekarang saya minta pelajar cuba huh. buat soalan ini. Okey. Ha. Cikgu mungkin boleh bacakan soalan tersebut cikgu. Okey, uh -huh. 1.5 kg air panas. Alright. Okey, 80 darjah Celsius dalam sebuah bekas. Okey, hmm. dicampur. Ada perkataan campur. Maknanya ada macam dua macam lah. kena campurlah. Uh -huh dengan 0.5 kg air sejuk 20 darjah Celsius. Mm -hmm. Okey. Muatan haba tentu air 4200 samalah macam tadi. Nampak? So kita nampak tadi ada dua air yang akan campur. 1.5 kg air panas 80 darjah dengan mm. 0.5 kg air sejuk. Jadi bila dicampur, kita tahu kita kena pakai formula ini. Hmm. Okey. Jadi kita nak hitung suhu akhir berapa campuran tersebut. Ya. Yeah. Hmm. Adakah A 55 darjah Celsius atau B 45 darjah Celsius atau C 75 darjah Celsius atau D 65 darjah Celsius. Okey, okay. dia tak ada E semua di atas cikgu eh. <laughs> jarang berlaku. Bukan jarang, jarang aku tidak tidak akan berlaku. Tidak berlaku lah kalau penyiraan. kan. Iya. Yeah. Okey. Okey. Oh, iklil cepat eh pengira. Dah dapat iklil? Apa tu? D. Oh. Okey, itu okay. dapat D. Alright. Tak apa, cuba. Cikgu, ini cikgu kalau waktu SPM, iklil orang pertama yang akan keluar Dewan dulu. Ha. <laughs> Sebab takut, dia siap takut cepat. Tidur, takut tidur dulu. Ha, lepas itu dia, tidur dulu. Ha. Ah. Okey, okay. Lechay okay. pun dapat D. Okey, kita nak tengok uh, Tanu dan juga Lina. Okey. Tanu dapat apa tu? D juga. Alright. Dan terakhir sekali B. B ke D? Ha. B, D, C, A. Salah angkat kad. Okay. Apa itu? D. Jumpa D. pun D. Okay. okay. Cikgu, memandangkan tadi iklil orang pertama cepat dapat uh, jawapan kan? Kita minta mm -hmm. dia explain macam mana dia dapat cepat cikgu. Dia tengok okay. orang sebelah ke? <laughs> dia ada jawapan ke? Macam mana okay, Kita dia? minta iklil tolong terangkan uh, macam iklil. mana penggantian yang awak buat tu? Penggantian yep. tu. Uh, pertama sekali, Uh, gunakan formula yang tadi telah ta cikgu Afifi ajarkan iaitu okay. m1 c1 theta 1 sama dengan m2 c2 theta 2. Okey. Masukkan 1.5 ke uh, mana? 4, dalam mana? Ah, ha, dalam mana tu awak masukkan? Ah, ha, laju sangat, laju ha, sangat. Ah, ha. saya baru baru nak tulis ni. <laughs> okay. 1.5 tu boleh tak? 1 theta 1. Oh, okey. dalam so. M1 masukkan 1.5. Okey, kat sini 1.5, theta Okey. Dalam m masukkan Okey. Aha, dalam C1 masukkan 4200. Okey, 4200, kita teruskan. Mhm. Uh -huh. Dan masukkan 80 teta. 80 teta. Okey. Okey, sama dengan <coughs> sama dengan 0.5 sebagai M2. C2 C2 4200. Mhm. Uh -huh. Okey. Dan a uh, a uh, dan teta 2 teta tolak 20 teta tolak 20 okey ah yeah. kita nak tengok yang ni je 80 tolak teta dengan teta tolak 20 ni okey okey uh -huh. jadi awak selesaikan dan awak dapat jawapan dia tadi d Dapat 65 Celsius. Okay. darjah Celsius. Jadi saya tengok je. Betul tak? Sama tak dengan jawapan ah. saya? Cikgu, kot? dia, dia masuk-masuk-masukkan masuk, pun dapat jawapan cikgu. Dia tak ada kira-kira cikgu eh. Oh, dia kena oh. kira <laughs> Hebat dia ni. Okey. Penggantian-penggantian ni dah <laughs> asas matematik. Oh, ada. Okey, okey, okey. Okey. Okay. Macam mana tu cikgu? saya, ah, saya risau saya yang salah. Eh? <laughs> okey, jawapan saya D. Alright. Okey. Oh, okay. Okey, so tahniah. So, inilah yang kita buat tadi. Kita hmm. Yang penting tadi 80 tolak teta dengan teta tolak 20 menunjukkan nak cari suhu teta dan kemudian ini ialah penggantianlah dalam matematik jadi, macam mana kita pindah-pindahkan untuk mendapatkan nilai teta tersebut 65 darjah Celsius okey jadi okey cikgu itu sahaja. nampak tak perempuan dia kata apa cikgu Bolehkah kita pergi berehat dulu? Ah. ah. Sebab saya nampak tadi bukan apa cikgu. Si Lina kan dia minum air. Saya tengok, ya Allah, sedapnya. <laughs> kan. Ah, saya nak tanya berapa suhu dia minum air tu cikgu. Eh? Okey, kepada anda semua jangan kemana selepas ini. Kita akan sambung kelas kita bagi subjek fizik dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Cedek TV KPN. Ha, sedap sikit dah minum air tadi kan. Ha, yang mana air tersebut saya punya suhu dia dalam 20 saja. Okey, masih lagi <laughs> menyaksikan untuk Saksa SPM 2021. Baik, jadi kita tak cakap banyak. Cikgu, kita nak sambung lagi. Ini ada eksperimen lagi ni cikgu kan? Okey. Uh, eksperimen kita nak menentukan muatan haba tentu. Tadi hmm. ah ya, budak perempuan, perempuan tadi tanya macam mana nilai-nilai muatan haba tentu tu ditentukan? Ya. Okey, jadi kita menggunakan alat radas seperti inilah iaitu hmm. kita guna blok aluminium kalau kita nak tahu muatan haba tentu bagi aluminium. Hmm. Jadi bagaimana dia nak menentukan? Sebenarnya kita menggunakan tenaga elektrik. Ha, kita kalau kita guna api kita tak tahu macam mana nak dapatkan nilai tenaga tersebut. Tapi kalau kita guna tenaga elektrik kita mm -hmm. tahu kan tadi P dengan t kuasa elektrik dengan masanya. Yeah. Jadi dari situ kita boleh kira dia punya perubahan suhu. Mm -hmm. Okay dia punya haba. Jadi kita boleh kira dari situ menggunakan formula yang sama juga yang tenaga elektrik tadi. Jadi saya nak berbincang sedikit. Ha, apakah perbincangan tentang eksperimen ini? Yang pertama, okay bila kita nak buat eksperimen ni kita akan masukkan sedikit minyak. Eh ke dalam lubang. Lubang ini adalah untuk pemanas rendam. Pemanas Marik. rendam adalah macam kita tengok dalam jak kan, ada pemanas dalam tu. Cuma dia besar batang maka eh. Kita letak sini untuk memanaskan bongkah dan kita celup. Celup pula. Kita letak termometer ke hmm. dalam lubang yang kecil. Jadi dalam lubang ni kita letak sedikit minyak. Apakah tujuan meletakkan minyak tersebut adalah untuk meningkatkan kekonduksian haba. Maknanya haba bolehlah nak dialirkan ke bongkah. Haba dari bongkah boleh nak dialirkan ke termometer. Mudah bila kita letak minyak. Yang kedua, kita balut bongkah dengan kain ataupun kertas tisu. Dalam buku teks, dia tulis kertas tisu. Seeloknya kita balut dengan kain yang tebal. Supaya mengelakkan ataupun mengurangkan kehilangan haba yang terbebas. Sebab kita nak haba yang dibekalkan oleh pemanas ini diterima semuanya oleh bongkah aluminium. Okay. Kalau ada yang terbebas, kita punya bacaan akan kurang tepat. Okey. Yang ketiga, nilai muatan haba tentu yang diperolehi adalah lebih tinggi. Bila kita buat eksperimen, kita akan dapat nilai yang lebih tinggi. Contoh aluminium, nilai dia 900. Tapi bila kita buat eksperimen dapat 1000 terlebih. Okay, kenapa? Walaupun kita dah balut, masih terdapat haba yang terbebas. Kita memang susahlah kita nak 100% haba yang diterima tu. Jadi, apakah anggapan yang kita buat? Apa ni anggapan? Ramai pelajar tanya, apa anggapan tu? Kita menganggap tidak ada haba yang terbebas. Barulah kita boleh menggunakan formula tadi. PT sama dengan MC theta. Ataupun bila sama tu maknanya kita anggap tidak ada haba yang hilang. Lah. Sebab tu kita boleh guna formula tersebut untuk pengiraan. Jadi ini antara pembincangan untuk eksperimen. Jadi kita masuk yang ketujuh. Aplikasi, kegunaan. Ha, ini selalu keluar dalam exam. Banyak tanya. Okay. Yang pertama, periuk memasak. Kalau periuk memasak yang mahal, hmm. okay, dia ada dasar kuprem. Biasa Betul. kita punya periuk putih saja semua. Okey, kalau yang mahal sikit dia ada dasar kuprum. Kenapa? Kita kena tengok muatan haba tentu yang rendah. Saya seringkaskan sebagai MHT lah. Muatan haba tentu yang rendah adalah tujuan dia cepat panas yang tadi. Kalau tanya kenapa kita gunakan muatan haba tentu rendah cepat panas. Ha, itu jawapan yang paling ringkas. Okey, untuk badan periuk pula kita gunakan badan aluminium. Juga muatan haba tentu yang rendah. Kalau kita tanya kenapa guna muatan haba tentu rendah untuk badan aluminium. Jawapan dia sama juga. Cepat panas. Okey, cuma bezanya kenapa guna kuprum dekat bawah? Ketumpatan kuprum dia lebih tinggi. Jadi dia lebih berat dan dia lebih stabil. Okey. Untuk aluminium dia lebih ringanlah. Dan pemegang, ah pemegang ni kalau eloknya pemegang lah yang kita kata plastik-plastik tu. Ah muatan haba tentunya tinggi. Bila muatan haba tentu tinggi kita dah belajar tadi lambat panas. Lambat, nah, itu. Bahan-bahan nice. untuk periuk memasak saja pun dah ada beberapa bahan yang berbeza. Okey, sistem penyejukan enjin Enjin kereta, okey sistem penyejukan dia dia menggunakan radiator. Okay, kerana sebab enjin tu berada di dalam kereta. Yeah. Kalau enjin tu dekat luar senang kita bawa laju-laju angin tiup sejuk. Betul. Ha, tapi enjin tu dekat dalam so tak ada anginnya boleh tiup bagi sejuk. Jadi kita gunakan air sebagai ejen penyejuk. Ejen tu penyejuk macam mana? Air akan melalui uh, kawasan enjin dan air ini dia punya muatan haba tertentu dia besar. Okey, bila muatan haba tertentu dia besar, dia boleh menyerap lebih banyak haba dan dia bawa keluar haba tersebut untuk disejukkan dekat luar. Mm -hmm. Ha itu fungsi radiator. Sebab tu ada kipas kat sini. Ha mm -hmm. kalau kita pernah duduk dekat uh, aircon, um, kita boleh rasa angin aircon tu panas. Okey. Fenomena bayu laut dan bayu darat. Saya ambil contoh bayu laut sahaja. Okey. Okey, ini kita dah pernah belajar. Cuma saya nak tambah sikit sahaja. Kita tahu waktu mm -hmm. darat uh, waktu siang darat cepat panas. Okey, muatan haba tentu okey, ni. Alamak. tak? Ha, cikgu ke belakang. Ha, okey. Ah cikgu tekan dulu screen. Ah cikgu tekan screen dulu. Tekan screen. tekan ke belakang sikit cikgu. Ke belakang, ke belakang, ke belakang lagi-lagi. Ah okey. Ah cikgu oh, jangan apa. sentuh. Cikgu terus melukis cikgu. Oh eh. Ha ah, ah, boleh cikgu. Muatan nak tentu. Ah. Tak keluar juga tak Okey, tak apa. Okay. Cuma ah, nak kita cuma, nak cuma, nak cuma nak cerita. Cuma nak cerita kat sini. Ah. Kenapa daratan cepat panas? Ya. Yep. Ha, kalau kita tengok waktu tengah hari, daratan cepat panas berbanding laut. Cuma kita tambah keyword dia ialah kerana muatan haba tentu air laut lebih besar. Bila laut lebih besar dia punya muatan haba tentu, dia lambat panas. Sebab mm -hmm. tu bila tan bila tengah hari tanah panas dulu. Okey, manakala laut lebih sejuk. Jadi disebabkan ada perbezaan suhu dekat situ, aa, udara yang berketumpatan rendah yang panas akan naik ke atas dan udara sejuk akan mengalir ke darat. Ini kita panggil dia bayu laut. Okay. Seterusnya, ha, ini contoh soalan struktur. Okay, kalau kita tengok apa maksud muatan haba tentu tadi dah jawab. Pelajar, pelajar dah jawab. Ini contoh soalan struktur. Okay, kita tahulah jawapan tadi. Okay, tentukan kesesuaian yang untuk cepat panas. Ini contoh. Saya tunjukkan contoh-contoh soalan. Eh. Okay, bahan periuk nampak dia bagi. Ada tanah liat, ada kupra. Okay. Kita pilih muatan haba tentu yang rendah lah, supaya cepat panas. Bahan pemegang periuk, kita ambil yang muatan haba tentu tinggi. Lambat panas. Okay, mana kala jisim periuk, kita ambil yang mana yang elok tentulah kita ambil yang ringan. Okey, jisim yang rendah supaya mudah kita nak bawa. Mm -hmm. Okey, ini contoh-contoh soalan yang kita boleh tanya. Nampak periuk dipanaskan dengan plat pemanas 800 watt. Hitung masa yang kita buat tadi tu. Macam mana ah. PT sama dengan MC data, apa data teta tu. Ya. Yep. Sebab tu saya ajar benda-benda ni supaya kita boleh kira masa untuk periuk yang pertama 275 saat. Mm -hmm. Periuk yang kedua mengambil masa 85 saat. Jadi tentulah yang mana lebih cepat masak tentulah yang kuprem. Kita ambil masa yang paling singkat. Nampak? Semua ni yang pelajar dah buat tadi. Okey. Ini juga soalan struktur. Benda yang sama dia tanya. Muatan haba tentu bahan periuk, kita okay, tentulah rendah. Ya. Yep. Sebab cepat panas. Dia punya ayat bersama saja kalau kita tengok. Okay. Muatan haba tentu tinggi, lambat panas, rendah, cepat panas. Hmm. Dan apa yang saya nak tunjuk, sama saja semua. Nampak dia akan tanya, spesifik kapasiti. Dia akan tanya lagi, muatan haba tentu bahan dinding. Dia akan tanya lagi, Nampak? Dia bagi muatan haba tentu untuk kita nyatakan apakah ciri-ciri muatan haba tentu yang diperlukan. Okey? Soalan esei SA pun sama juga. Dia akan bagi muatan haba tentu. Dia rendah ke yang tinggi. Yang mana bagus? Kita kena pilih yang mana bagus. Yang ini pun sama. Ini enjin tadi. Ha. Dia akan bagi muatan haba tentu yang akan digunakan dalam enjin. Besar ke kecil? Kita kena jawab ikut apa yang saya sebut tadi. Okey. Dan kesimpulannya. Ah, inilah dia kesimpulan. Okey. Muatan haba tentu tinggi. Lambat panas. Okay, penebak haba dan kita gunakan sebagai ejen penyejuk. Manakala haba tentu yang rendah, kita cepat panas dan sebagai konduktor haba. Okay, dan itu sahaja sebenarnya dalam tajuk aa, muatan haba tentu. Saya spesifikkan muatan haba tentu dalam tajuk hmm. haba. Sebenarnya hmm. tak banyak. Itu sahaja. Baik. Tapi sebelum kita nak tamatkan kita punya pembelajaran kita ni kan, kita nak tanya, ada tak pelajar-pelajar yang ingin menaikkan soalan kepada cikgu? Faham ke semua? Faham <laughs> kan? <laughs> Oh. Faham. Tak ada soalan eh? Faham. Tanyalah buat-buat tanyalah buat-buat macam <coughs> macam uh, tak faham. Tak ada juga eh? <laughs> Okey, baik cikgu. Mungkin Saya... sebelum kita nak mengakhirilah kan, mungkin cikgu ada apa-apa yang cikgu nak sampaikan kepada pelajar-pelajar di luar sana yang mengambil subjek fizik ni, cikgu. Okey, secara ringkaslah eh. Mm -hmm. Okey sebab kita tahu pelajar-pelajar kita uh, pada tahun ini pada tahun lepas okey semuanya terjejas akibat covid. Yeah. Jadi saya minta eh saya minta sangat-sangat pelajar cuba mendahului cikgu. Oh, cuba okay. mendahului cikgu. Kalau dah tahu cikgu akan ajar bab tersebut, cuba hmm. mendahului cikgu baca dahulu. Uh, hmm. Sebab kita jangan tunggu cikgu yeah. okay, Zaman sekarang ni jangan tunggu cikgu hmm. Cuba mendahului cikgu Kita ada banyak platform Kita boleh tengok dekat Youtube Kita boleh baca dekat Google Semua info-info tentang pembelajaran ini Jadi bila yeah. kita dah belajar dahulu Barulah bila kita belajar dengan cikgu Ada benda yang tak faham Yang kita okay. boleh tanya Berbanding kita tak baca apa-apa Dan tiba-tiba belajar Apa yang tak faham Saya pun tak tahu apa nak tanya cikgu hmm. Nampak Dia baru nak faham mananya hmm. Jadi bila kita study dahulu Kita panggil flip classroom tu hmm. Belajar dahulu And then bila belajar dengan cikgu Ada banyak benda yang kita boleh bincang Baik right. okay, Terima kasih cikgu Fifi Di atas okay. perkongsian tersebut Dan diharapkan semua pelajar-pelajar uh, Mendapat input di atas Apa yang cikgu sampaikan tadi okay, Kita nak ucapkan terima kasih juga Kepada pelajar-pelajar kita Yang dari SMK Perempuan Sultan Abu Bakar Muar Johor Wishing you guys all the best Dan akan mendapat keputusan yang cemerlang Baik InsyaAllah. kita jumpa lagi Saya Akmal Nazri Bye bye bye. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berada di era pandemik COVID-19 ini merupakan cabaran yang sangat besar buat anak-anak yang akan menduduki SPM 2021 kerana sebahagian besar pembelajaran adalah dalam bentuk online. Harapan saya agar anak saya Ajwad Abu Bakar dari Sekolah Tinggi Muar dan semua calon SPM 2021 akan terus cemerlang dan berjaya mengatasi rintangan ini agar ia menjadi satu kejayaan yang sangat manis untuk diingati. Saya Puan Norma binti Hassan, ibu kepada Nur Azrina binti Aziz dari SMK Pondenwar ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021.